KPM. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله الطيبين وأصحابه الطاهرين. قال الله تعالى: رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Apa khabar anak-anak, adik-adik pecinta ilmu yang dikasihi Allah sekalian? Kita bertemu lagi dalam rancangan kaunselor anda Slot Kerohanian Didik TV KPM setiap hari Jumaat di NTV 7. Rasulullah SAW pernah bersabda, barang siapa yang keluar untuk menuntut ilmu, maka dia sebenarnya sedang berada fi sabilillah, iaitu berada di jalan Allah, sehinggalah dia selesai atau pulang. Hadis riwayat At-Tirmidzi. Okey, jadi anak-anak dan adik-adik ustaz, hadis ini menunjukkan betapa besar dan hebatnya martabat orang yang keluar mencari ilmu atau menuntut ilmu. Ustaz ulang semula, orang yang keluar menuntut ilmu. Okey, jadi di sini apa yang boleh kita fahami dengan frasa keluar menuntut ilmu? Maksudnya kalau kita nakkan ilmu, kalau kita mahukan ilmu, kita kena cari ilmu itu, kena keluar mencari ilmu, bukannya ilmu itu datang mencari kita. Jadi anak-anak dan adik ustaz yang ustaz sayangi, perkongsian ustaz hari ini adalah berkenaan tentang ilmu itu didatangi, bukan mendatangi. Anak-anak dan adik-adik faham tak maksud didatangi dan mendatangi? Ilmu tak datang kepada kita, tetapi kita yang kena pergi kepada ilmu. Kita yang kena cari ilmu. Okey, baiklah anak-anak dan adik-adik ustaz yang dikasihi. Ilmu itu ada macam-macam ilmu. Ada ilmu yang baik dan ada ilmu yang tidak baik dan tidak bermanfaat. Sudah tentu ilmu yang kita tuntut yang membolehkan kita mendapat martabat dan darjat yang tinggi di sisi Allah ialah ilmu yang bermanfaat dan boleh dimanfaatkan oleh diri kita dan orang lain. Bukan ilmu yang membawa kemudaratan, terutama kepada diri kita sendiri dan orang di sekeliling kita atau siapa-siapa sahaja. Contohnya ilmu mencuri, menipu, memperdaya, ilmu yang membawa penindasan kepada yang lemah dan sebagainya, yang bukan sahaja menjadikan diri kita hina di dunia, malah lebih teruk lagi hina di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Kelak di akhirat nanti sudah pasti akan mendapat balasan yang dahsyat dan setimpal daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Na'udzubillahi min zalik. Anak-anak dan adik-adik yang disayangi Allah sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala telah berfirman dalam surah Al-Alaq ayat 1 hingga 5 yang berbunyi, A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Khalaqal insana min 'alaq. Iqra wa rabbukal akram. Alladzi 'allama bil qalam. 'Allamal insana ma lam ya'lam. Anak-anak dan adik-adik yang dirahmati Allah sekalian, dalam ayat yang ustaz bacakan tadi, Allah Subhanahu Wa Taala memerintahkan kita supaya menuntut ilmu. Iqra, bacalah. Allah menggunakan kata suruh. Iqra, bacalah, tuntutlah ilmu. Bismi rabbikal ladzi khalaq, dengan nama Tuhanmu yang menciptakan kamu. Allah lah yang menciptakan kita. Allah menciptakan kita daripada apa? Khalaqal insana min 'alaq. Allah ciptakan manusia daripada segumpal darah yang beku. Itulah kehebatan dan kekuasaan serta kebesaran Allah Subhanahu Wa Taala dalam menciptakan manusia. Iqra wa rabbukal akram. Sekali lagi Allah perintahkan kita, Iqra, bacalah, wa rabbukal akram, dan Tuhanmu yang maha mulia. Allazi 'allama bil qalam, yang mengajarkan manusia dengan pena dan tulisan. 'Allamal insana ma lam ya'lam, dia juga iaitu Allah yang mengajarkan manusia apa yang manusia tidak ketahui. Anak-anak dan adik-adik yang dikasihi sekalian, ayat 1 hingga 5 surah Al-Alaq
yang Ustaz bacakan tadi merupakan ayat pertama, ayat yang mula-mula yang Allah turunkan kepada junjungan besar kita Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam apabila Allah mengangkat baginda sebagai rasul yang terakhir untuk umat manusia. Ayat tersebut disampaikan melalui malaikat Jibril alaihissalam di saat baginda duduk sendirian di Gua Hira sambil memikirkan tentang kebesaran dan keagungan Allah Subhanahu Wa Taala. Jadi di sini apabila Allah menyebut perkataan pertama sebagai wahyu pertama kepada baginda sallallahu alaihi wasallam untuk disampaikan kepada kita dengan perkataan Iqra, maka di sini sebenarnya Allah sangat menitik beratkan kepada hamba-Nya untuk menjadi umat manusia yang sentiasa mencari ilmu, menuntut ilmu dan membiasakan diri dengan membaca. Iqra, bacalah, kerana dengan membaca kita akan memperolehi ilmu yang banyak. Seterusnya ilmu tersebut akan membawa kita ketakwaan kepada Allah Subhanahu Wa Taala, mengenali siapa Allah Subhanahu Wa Taala yang mencipta seluruh alam ini. Jadi anak-anak dan adik-adik sekalian, bolehkah kita mendapat ilmu atau memperolehi ilmu itu secara tiba-tiba tanpa kita perlu mencari atau menuntut ilmu, tanpa kita perlu membaca atau menulis nota, tanpa kita melakukan apa-apa? Bolehkah anak-anak dan adik-adik sekalian? Sudah tentu tidak, kan anak-anak dan adik-adik? Kerana apa? Kerana ilmu itu perlu didatangi, ilmu itu tidak mendatangi, ilmu itu perlu kita cari, ilmu itu tidak akan datang sendiri. Kita berjumpa sebentar lagi. Ibqa ma'ana. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Sidang penonton, anak-anak dan adik-adik yang dikasihi Allah sekalian, Allah Subhanahu Wa Taala sangat mengasihi hamba-hambanya yang sentiasa berada di jalannya. Menuntut ilmu itu adalah salah satu daripada jalan-jalan menuju Allah Subhanahu Wa Taala. Kenapa Allah Subhanahu Wa Taala sangat menuntut kita supaya rajin membaca dan menuntut ilmu? Kerana dengan menuntut ilmu, manusia akan memiliki dan mempunyai ilmu dengan izin Allah. Semakin banyak ilmu yang kita miliki, maka semakin banyak kita mengenali siapa pencipta kita, iaitu Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan adanya ilmu juga, kita akan lebih bertakwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Kita akan mentaati segala suruhannya dan meninggalkan segala larangannya. Ini jelas diterangkan oleh Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Az-Zumar ayat 9 yang berbunyi, Qul hal yastawi alladhina ya'lamuna walladhina la ya'lamun. Katakanlah wahai Muhammad, apakah sama darjat dan martabat orang-orang yang mengetahui dan orang-orang yang tidak mengetahui? Allah Subhanahu Wa Taala bertanya kepada Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, apakah sama darjat dan martabat orang-orang yang mengetahui dan orang-orang yang tidak mengetahui? Sebahagian ulama menafsirkan bahawa mengetahui atau tahu di sini bermaksud tahu tentang Allah, mengenali Allah, memahami apa yang Allah Subhanahu Wa Taala perintahkan untuk kita laksanakan dan mengetahui apa yang Allah Subhanahu Wa Taala larang untuk kita tinggal dan jauhkan daripada melakukannya. Itulah perbezaan dan kelebihan orang-orang yang mengetahui, iaitu orang-orang yang mempunyai ilmu, dengan orang yang tidak mengetahui, iaitu orang-orang yang tidak mempunyai ilmu. Maka sudah pasti orang-orang yang mengetahui dan memiliki ilmu itu akan beroleh keuntungan di dunia dan di akhirat. Kerana sudah pasti Allah SWT akan melebarkan rahmat dan melimpahkan barakah kepada orang-orang yang berilmu dan seterusnya orang-orang yang bertakwa kepadanya, insya-Allah. Kerana Allah SWT akan mengangkat darjat anak-anak dan adik-adik yang cintakan dan dahagakan ilmu. Barakallahu fikum jami'an. Sesungguhnya Allah SWT sudah berjanji dalam firman-Nya dalam surah Al-Mujadalah ayat 11. Yarfa'illahu alladhina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Allah akan mengangkat darjat orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berilmu. Allah sebut darajat. Dalam bahasa Arab, darajat ini adalah jamak. Kalau jamak, ia membawa maksud bukan satu, bukan dua, tapi tiga dan lebih.
Ertinya di sini Allah akan angkat mungkin 3 atau lebih darjat untuk orang-orang yang beriman dan orang-orang yang berilmu. Allahu Akbar. Hebatlah anak-anak dan adik-adik pencinta ilmu yang ada di depan ustaz ni. Alhamdulillah, Allah angkat darjat kamu semua kerana memiliki iman dan ilmu seperti yang Allah perintahkan kepada kita semua untuk memilikinya. Barakallahu fikum. Okey, tapi kalau kita lihat dalam ayat itu tadi, Allah kata ada 2 golongan yang akan Allah angkat darjat mereka. Siapakah 2 golongan tersebut? Yang pertama, orang-orang yang beriman, dan yang kedua, orang-orang yang berilmu. Bererti kena ada 2 syarat tersebut. Kita kena beriman dan berilmu, barulah Allah Subhanahu Wa Taala akan angkat darjat kita di sisinya, insya-Allah. Kalau ada satu je, ada iman tapi tidak ada ilmu, macam mana? Apakah imannya itu? Menepati apa yang telah Allah syariatkan. Solat pun ikut suka hati nak buat macam mana, tidak seperti yang Nabi ajarkan kepada kita. Ambil wuduk pun ikut suka hati. Jadi macam mana kita nak dapat keimanan yang sebenar kepada Allah jika kita tidak ada ilmu? Dan kalau ada ilmu saja tapi tak ada iman pun, Allah tak akan angkat darjat orang-orang yang macam ni. Dia dah belajar tentang solat, tentang hadas kecil, hadas besar dan sebagainya, tapi dia tak solat. Dia tidak melakukan perkara kebaikan yang Allah perintahkan dan tidak pula meninggalkan perkara yang Allah larang dan tegah. Maka tidaklah ia diangkat darjat seperti yang Allah sebut dalam ayat tadi. Maka kita kena ingat, anak-anak dan adik-adik sekalian, kena ada dua-dua. Kena ada iman dan kena ada ilmu. Dan ilmu itu sudah pastilah ilmu yang membawa kita kepada keimanan dan ketakwaan kepada Allah. Apa saja ilmu yang baik pasti akan membawa kebaikan, sama ada untuk diri kita sendiri maupun untuk orang lain di sekeliling kita atau siapa-siapa saja, insya-Allah. Boleh kan anak-anak dan adik-adik? Insya-Allah pasti boleh. Kelebihan orang yang menuntut ilmu ini, Nabi SAW pernah menyebut dalam satu hadis yang diriwayatkan oleh Imam Muslim radhiyallahu anhu bahawa menuntut ilmu itu lebih tinggi nilainya di sisi Allah daripada solat sunat 100 rakaat. Allahu Akbar. Hebatnya anak-anak dan adik-adik ustaz pencinta ilmu sekalian. Memang sesuailah janji Allah untuk mengangkat beberapa darajat bagi orang-orang yang macam anak-anak dan adik-adik yang sedang dalam menuntut ilmu. Yang sudah pasti anak-anak dan adik-adik ustaz semuanya dalam keadaan beriman dan bertakwa kepada Allah. Jadi anak-anak dan adik-adik, jangan berhenti menuntut ilmu. Jangan mudah penat dalam menuntut ilmu. Carilah ilmu sebanyak-banyaknya. Kerana apa? Kerana ilmu itu perlu didatangi. Ilmu itu tidak mendatangi. Ilmu itu perlu kita cari. Ilmu itu tidak akan datang sendiri. Semoga Allah permudahkan kita bertemu selepas ini. Didik TV KPM. Didik TV KPM. Ahlan bikum min jadid. Anak-anak dan adik-adik, masih lagi bersama saya dalam rancangan kaunselor anda slot kerohanian Didik TV KPM. Dengan tajuk yang Ustaz bawakan hari ini, ilmu itu didatangi, bukan mendatangi. Maksudnya ilmu itu perlu dicari. Ilmu itu tidak akan datang sendiri. Anak-anak dan adik-adik pencinta ilmu yang dirahmati Allah sekalian, di blog yang terakhir untuk siaran pada hari ini, Ustaz nak kongsikan satu doa yang anak-anak dan adik-adik perlu amalkan setiap hari, terutama setiap kali lepas solat. Apa doanya? Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaitana wa hab lana min ladunka rahmah innaka antal wahhab. Wahai Tuhan kami, janganlah Engkau lencongkan hati kami setelah Engkau berikan petunjuk kepada kami dan anugerahkan rahmat kepada kami. Sesungguhnya Engkaulah Maha Pemberi. Amin, amin, ya Rabbal Alamin. Anak-anak dan adik-adik yang Ustaz kasihi,
Doa yang Ustaz bacakan tadi merupakan potongan ayat Al-Quran daripada surah Ali Imran ayat 8. Ayat ini menunjukkan kepada kita bahawa Allah sendiri yang mengajar kita untuk berdoa kepadanya dengan doa yang Ustaz bacakan tadi. Jadi sudah tentulah doa yang Allah sendiri ajar kepada kita seperti ini mempunyai keistimewaan yang sangat hebat dan mustajab, insya-Allah. Kenapa Ustaz minta anak-anak dan adik-adik Ustaz amalkan doa ini? Okey, macam ni Ustaz sebut sebelum ni berdasarkan firman Allah Subhanahu Wa Taala dalam surah Al-Mujadalah ayat 11 yang mana Allah berjanji akan mengangkat beberapa darjat untuk orang-orang yang beriman dan berilmu. Yang mana untuk memperolehi darjat tersebut kita perlu tergolong dalam kedua-dua golongan yang Allah sebutkan dalam ayat itu tadi, iaitu orang yang beriman dan orang yang berilmu. Baik, di sini ada dua keadaan. Keadaan pertama, iman tidak boleh dicapai tanpa ilmu. Bila ada ilmu, barulah kita boleh mencapai tahap keimanan yang sebenar kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Barulah Allah akan mengangkat darjat kita seperti yang Allah sebutkan dalam ayat yang Ustaz bacakan tadi. Keadaan kedua, ilmu yang ada perlu diamalkan sehingga dapat meningkatkan keimanan kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Dengan keadaan ini, barulah Allah akan mengangkat darjat kita seperti yang Allah janjikan dalam ayat tadi. Maka jika ilmu yang kita perolehi tidak dapat menjadikan kita orang yang beriman atau meningkatkan keimanan kita kepada Allah, maka mana mungkin Allah akan mengangkat darjat kita seperti janji-janji Allah tadi. Jadi sebab itu Ustaz nak ajar anak-anak dan adik-adik untuk amalkan doa yang Ustaz kongsikan tadi agar Allah bantu kita, agar Allah anugerahkan kita darjat yang tinggi dan mulia di sisinya. Maka setelah kita mencari ilmu, setelah kita menuntut ilmu dan dengan izin Allah kita akan memperolehi ilmu, maka kita sudah tahu mana yang benar, mana yang salah. Kita sudah tahu mana yang Allah perintahkan untuk kita buat dan mana yang Allah larang untuk kita laksanakan. Kita sudah tahu kalau buat ini apa manfaat yang akan kita dapat dan orang sekeliling kita perolehi. Dan kita sudah tahu apa akibat kalau sesuatu perkara negatif itu kita lakukan, maka itu bererti Allah SWT sebenarnya sudah memberi kita petunjuk melalui ilmu yang kita perolehi. Makanya kita kena mohon kepada Allah seperti dalam doa yang Ustaz bacakan tadi, Ya Allah, jangan Engkau lencungkan semula hati kami kepada kesesatan setelah Engkau beri kepada kami petunjuk dan kebenaran. Dengan erti kata lain, setelah Allah beri kita ilmu pengetahuan dan kepandaian, maka jangan Engkau ambil semula ilmu tersebut, Ya Allah, sehingga kami tersesat dan merasa bodoh serta tidak mempunyai pengetahuan. Allah, na'udzubillah min zalik. Anak-anak dan adik-adik Ustaz pencinta ilmu yang dikasihi Allah sekalian. Dalam ayat Al-Quran dan doa yang Allah SWT ajarkan kepada kita tadi itu juga, Allah menyuruh kita memohon rahmat daripadanya. Wahab lana min ladunka rahmah. Anugerahkan kami, Ya Allah, daripada sisimu rahmat. Rahmat ini sangat penting untuk kita. Dalam siaran Ustaz sebelum-sebelum ni juga, Ustaz ada mengingatkan, kalau kita berdoa kepada Allah, jangan lupa untuk memohon rahmat Allah SWT. Kerana apa? Kerana rahmat Allah itu sangat penting untuk kita hidup di dunia dan di akhirat kelak dengan tenang dan bahagia. Tanpa rahmat daripada Allah, sudah pasti hidup kita akan terumbang-ambing tanpa bantuan, perlindungan dan kesejahteraan yang setiap orang perlukan. Oleh itu, orang-orang yang mendapat rahmat, maka orang-orang itu jugalah sebenarnya yang mendapat keredaan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Untuk apa tujuan hidup kita kalau tiada keredaan Allah? Bagaimana doa-doa kita hendak dimakbulkan Allah tanpa mendapat keredaan dan rahmat daripada Allah Subhanahu Wa Taala? Bererti redha dan rahmat Allah itu sangat penting dalam hidup kita di dunia ini, lebih-lebih lagi di akhirat kelak. Berdoalah anak-anak dan adik-adik, berdoalah sebanyak-banyaknya kepada Allah. Kerana Allah sendiri telah mengatakan bahawa Allah itu Maha Pemberi. Semoga Allah Subhanahu Wa Taala memberi dan menganugerahi kita segala kebaikan sama ada di dunia maupun di akhirat kelak. Sebelum Ustaz mengakhiri, sekali lagi Ustaz ingin berpesan kepada anak-anak dan adik-adik, tuntutlah ilmu, carilah ilmu, kerana menuntut ilmu itu merupakan satu kewajipan. Talabul ilmi fariidatun ala kulli muslim. Maksudnya,
menuntut ilmu itu adalah satu kewajipan ke atas setiap Muslim. Hadis riwayat Ibnu Majah. Jadi anak-anak dan adik-adik, jangan berhenti menuntut ilmu, jangan pernah lelah dalam menuntut ilmu. Carilah ilmu sebanyak-banyaknya dan berdoalah kepada Allah agar ilmu yang kita perolehi dapat membuahkan iman, dan seterusnya Allah mengangkat darjat kita di sisinya. Anak-anak dan adik-adik Ustaz, ilmu itu perlu didatangi, ilmu itu tidak mendatangi, ilmu itu perlu dicari, ilmu itu tidak akan datang sendiri. Semoga kita bertemu di episod yang akan datang. Aqulu qawli hadza wa astaghfirullahal azim li wa lakum. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.